بسم الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعلى عقدة من لساني يفقهوا قولي نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة ولث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه اللهم أغننا بالعلم وزينا في العلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا الفهم وافتح لنا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالعلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعمتي لكل كان الفضيل توان إمام الفضيل توان بلال Yang berusaha lagi dikasihi Barisan ahli jawatan kuasa Ahli lembaga pengurusan masjid Seterusnya tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah Tuan-tuan, puan-puan Muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, Hadirin yang, dan, dan hadirat yang diberkati Allah sekalian Alhamdulillah Sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran Kehadirat Allah SWT Dengan limpah kuniannya dapat kita bertemu dan bersama pada malam ini Walaupun malam ni sedikit mendebarkan Hari ni hari raya Jadi malam ni memang mendebarkan lah Biasa uh, Malam malam raya Ni malam selepas raya Kalau malam raya tu kita debar Tunggu pengumuman Mohon besar raja-raja Hari ni kita Menantikan dengan debaran uh, Perkutusan daripada SPR lah Ha, mudah-mudahan sama-sama ha, beraya sakan insya-Allah. Baik, sambil-sambil uh, orang tengok ah uh, kira undi tu, sambil-sambil uh, orang tengok tunggu keputusan tu. Jadi takkan nak duduk saja. Uh, takkan nak kira nunggu seorang-seorang uh, sebab benda dah dalam pengiraan. Jadi kita serah kepada pihak yang mengiralah. lah uh, tak perlu pun kita kira kat rumah. Tak jejah apa-apa pun. Ha, uh, ah uh, sekurang-kurangnya uh, malam ni kita isi sementara menunggu tersebut aa, dengan pengisian fardhu ain kita insya-Allah ha eh, jadi jangan gusar jangan gaduh relaks tenang ha hidup ni tenang tuan-tuan ha eh, ni debu, kau main apa tak tahu siapa menang siapa menang ha raya lepas dah tadi habis dah dah eh, ha tunggu pengumuman lah pula eh ha baik aa, siapa menang tu kita serah pada Allah SWT aa, Tuhan yang bagi aa, kerajaan kepada siapa yang dia nak Kulillahum ma malikal mulk tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Ha? Kekuasaan pemerintahan adalah milik Allah. Mutlak dia. Dia akan bagi siapa yang dia nak, dia akan tarik daripada siapa yang dia nak. Maka memang tawakal, doa dan Gendol kita kepada takdir, insyaAllah tu yang terbaik buat kita semua. Baik. Ha, tuan-tuan mati Allah sekalian. Kena boleh dengan perbincangan akidah kita tuan-tuan. Ha, iaitu apa yang kita pegang kena dengan apa yang berlaku dalam kehidupan kita ni. Kita sambung perbincangan kita melalui kitab Risalah atau tauhid Ha, hari ini kita masuk sifat salbiah. Bismillahirrahmanirrahim. Qal ma'alif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumi fil darain amin ya alamin. Sifat salbiah. Muka 44 deh. Ha. Kata pengarang adalah makna sifat salbiyah itu ialah sifat yang dibangsakan kepada menafikan atau menidakkan. Maka sifatnya lima. Kidam bakok muqalafatuhu lil hawadith qiyamuhu ta'ala binafsih dan wahdaniyah. Ha, okay. Maka sebab dinamakan sifat salbiah kerana dengan lima sifat itulah yang menolak dan menafikan Allah Taala bersifat dengan lawannya dan segala sifat kekurangan atasnya seperti di bawah ini kenyataannya. Okey. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita masuk pembahagian yang kedua namanya sifat salbiah. Ada berapa pembahagian? Ada lima pembahagian tuan-tuan. Ada lima pembahagian tuan-tuan yang hormati Allah sekalian. Eh ada lima ada empat pembahagian. Ha dia mula celaru ni. Tunggu keputusan Ha. Ha jangan salah kira pula undi semula. Okey, ha dia ada empat pembahagian tuan-tuan. Ha, pembahagian yang pertama sifat nasihat. Tu kita sebut dah dulu ha, bulan lepas tuan-tuan. Ha. Ha pertemuan kita kan dua kali sebulan. Ha jadi bulan lepas kita sebut dah. Ha jadi hari ni kita masuk sifat pembahagian yang kedua iaitu salbiah. Salbiah ni apa dia? Salbiah ni nafi. Ha, salbiah ni nafi. Ha, nafi maksud dia apa? Iaitu sifat yang dibangsakan dengan nafi. Dengan tidak. Nafi ni maknanya tidak. Dok. Ha, mengundi dok hari ni. Saya dok mengundi. Ha, dia menafikan dia pergi mengundi. Ha, contoh. Awak menang tak? Ha, saya tidak menang. Lah. Ha, kan? Takpelah, contoh ni lah. raya hari ni kan? Tak apalah kita beri contoh yang terdekat dan dia menafikan bahawa dia menang. Ha. Ah ha, awak turun camping tak? Tidak. Saya tak camping. Ha, maka tidak di sini adalah kalimah nafi. Ha, dia menafikan dia camping, dia nafikan dia ngundi, dia ah ha, dia nafikan dia tu menang. Ha, contohnya. Baik. Kalau dia isbahah iaitu dia mengiyakan. Menang tak? Ya, saya menang. Ya. Ah ha, okay. Kalau dia nafi, saya tidak menang. Ada kata menang tak? Ya saya menang. Dia isbat. Ha, nama dia isbat eh. Ha, lawan dia nafi. Maka salbiyah ni maknanya nafi tuan-tuan. Nafi macam mana ialah sifat ni dibangsakan dengan nafi bahawa ni Tuhan tidak gini. Tuhan tidak gini. Apabila kita menisbahkan Tuhan tidak gini iaitu menafikan menafikan Tuhan tu, tu tidak ada kekurangan. Tuhan tu tidak kekurangan. Maknanya Tuhan tu dia bersifat dengan kesempurnaan. Maka sifat ni dia kena nafi tidak. Ha. Tuhan tu baru dak, dak tidak baru. Ha. Maknanya Tuhan tu kidam lah, lah. Ha. ha. Tuhan tu binasa dak? Tidak binasa. Maknanya Tuhan tu kekal. Tuhan tu sama dak dengan makhluk? Tidak sama. Ha tu nafi Ha. Maksudnya, tuhan tu bersifat dengan ha. tidak sama dengan makhluk Ha, Tuhan tu diri sendiri ke? Tuhan tu diri dengan orang lain ke? Tak. Tuhan tu tidak Tuhan berdiri dengan orang lain. Maknanya Tuhan tu berdiri sendiri. Tuhan tu banyak ramah ke? Banyak ke Tuhan? Tidak. Tuhan tu tidak ramah. Maknanya Tuhan tu esa. Eh, Maka Tuhan tu asyik paksa lima ni ialah dia menafikan kurang bagi Tuhan. Faham dah Ha, jelah tu panggil salbiah. Salbiah ni nafi. Iaitu dibangsakan dengan nafi ha iaitu tidak tidak ha? sifat ni sifat adami tuan-tuan sifat ni sifat adami iaitu yang tidak dibangsakan ha? tidak dibangsakan dengan ha? dia tidak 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 a uh, sifat yang dibangsakan dengan tidak iaitu nafi kurang bagi Allah Subhanahuwataala bilah tak eh ha? iaitu limalah kidam a ha? kidam tu maknanya sedia Iaitu menafim dan Menafikan Tuhan tu baru ha? Bakok Kekal ha, Menafikan Tuhan tu akan binasa ha, tu, tu kata nafi Tuhan bersifat dengan Mukhalafatul Hawadis Tak sama Tuhan ini dengan yang baru Dengan makhluk Maka dia menafikan Tuhan tu sama Ha? Qiyamuhu Tuhan berdiri sendiri Di sini menafikan Tuhan tu Gatung kepada yang lain ha, Tuhan itu bersifat dengan wahdaniyah ha? Esa menafikan Tuhan itu berbilang-bilang ha, Jadi itu maksud sifat salbiah. Itu maksud sifat yang dibangsakan dengan nafi Baik tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Okay. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. <coughs> Baik. Jadi kenyataan dia eh satu yang pertama, Kidam menafikan Tuhan ada permulaan. Okey. Yang pertama sifat kidam eh. Jadi sifat salbiah ni sifat yang dibahasakan nafi kurangnya Tuhan. Maka bila kurang bagi Tuhan, sempurnalah Tuhan. Iaitu apabila Tuhan ni kita percaya bahawa Tuhan ni tidak baharu. Tidak ada permulaan bagi Tuhan. Tuhan ni dia ada sejak azali lagi tuan-tuan. Ha? Tidak didahului dengan tiada. Maka apa sifat yang tidak ada permulaan bagi Tuhan? Ha, namanya kidam. Ha, okay. Iaitu Tuhan itu tidak baharu. Bila Tuhan tu tidak baharu, lawang baharu dia. Ha bila baru maknanya daripada tiada kepada ada ataupun ada permulaan. Jadi Tuhan bersifat dengan baru? Dak, Tuhan dak bersifat dengan baru. Ha tidak baru. Tu panggil nafi. Tidak baru. Jadi bila Tuhan tahu dak baru, maknanya Tuhan bersifat apa? Lawang dia lah. Yaitu sifat kidam. Nah, ha, yaitu Tuhan ni sejak azali lagi dah ada dah. Tuhan ni tuan-tuan tidak ada permulaan bagi dia. Memang Tuhan ni ada sejak azali lagi dah. Ha dia bukan baru maka bila kata tuhan ni nunafikkan tuhan tu baru sabiklah lawang dia apa dia bahawa tuhan ni bersifat dengan kidam ha, ha bersifat dengan kidam iaitu terjemah dalam bahasa Melayu tuhan ni sedia ada sejak azali dah sedia ada dah bukan baru ada ha, kita kata tuhan bersifat apa ha? tuhan ni mustahil tuhan bersifat baru itu baru pun dia baru ada Ha, dah bukan baru ada. Tuhan ni memang dah sedia dah ada. Ha, daripada azali lagi Tuhan ni dah sedia ada dah. Ha, maka sabitlah Tuhan bersifat dengan kidam itu sedia. Yang kedua bakok. Bakok menafikan Tuhan ada kesudahan. Ha. Baik. Sifat yang kedua daripada sifat salbiah iaitu Tuhan ini apa dia? Salbiah kan nafi. Tuhan ini tidak binasa Tidak fana Tuhan ini tidak fana Lepas tu Kalau tidak fana Maknanya apa? Kekal ha, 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 Kekal lah. Maknanya Tuhan bersifat dengan kekal Iaitu bakok Jadi Tuhan ini bersifat dengan bakok Apa Tuhan ini bersifat bakok Sebab nak kabur di sini Tuhan ini tidak binasa jadi tu salbiah dia. Salbiah tu ni nafi dia mana? Tidak. Tidak binasa. Bila kata Tuhan ni binasa tak? Tak, tak binasa. nafi, nafi. Tuhan ni binasa tak? Tak, ha, tak, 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 binasa. Ha, dah gitu kekal lah. Ha, yelah, bila tak binasa, mana Tuhan bersifat dengan kekal. Tu yang dimaksud salbiah. Ha? Mana nak sifat bakok Tuhan ni, nak bagi tahu bahawa Tuhan ni tidak binasa. Ha, Tuhan ni tak binasa. Ha, dah gitu, apa kalau masuk tidak binasa maknanya kekal lah ha, tu masuk dia contoh awak tidak tinggi maknanya benda rendah lah ha, awak ni tidak comel maknanya huduh lah ha, gitu je ha, ok bangunan ni comel maknanya tidak huduh lah ha, gitu tuan tuan sebab lah orang comel huduh ha, awak ni hidup do, ha, maknanya tidak mati lah ya. Awak ni gerak, bergerak Maknanya dok diam lah ha, Gitu jadi bila kata Tuhan ni dak binasa, maknanya kekal. Jadi Tuhan wajib bagi Allah Taala bersifat dengan kekal. Ah ha, bersifat dengan kekal. Sebab apa? Sebab kabar di sini Tuhan ni tak binasa. Ha, Tuhan ni tak binasa. Baik, mukhalafatul hawadith. Apa maksud mukhalafah? Iaitu bersalahan, tidak sama. Lil Tuhan bagi yang baharu bagi makhluk Tuhan tak sama langsung dengan makhluk Makhluk-makhluk khalik-khalik Tuhan sama tak dengan makhluk ha, uh, okay. Kalau Tuhan sama dengan makhluk Mana Tuhan tu makhluk Kalau Tuhan tu makhluk Siapa khalik eh Dia gini tuan-tuan dan puan-puan sekalian Dia mudah Kalau Al-Quran kita baca sama lah uh, laisa ka mithlihi syai'un wa huwa samiul basir tuhan ni tak sama dengan sesuatu apa pun termasuklah juga makhluk satu yang kedua lam yakulahu kufuwan ahad tidak ada yang kufu yang sama dengan Allah taala satu apa pun tak ada bermakna tuhan ini tidak ada yang menyerupai dia tak akan sesuatu pun sebenarnya mai tuhan dan tuhan tak sama dengan sesuatu pun baik jadi dia ada dua pembahagian. Ha, sama ada sesuatu tu khalik iaitu pencipta ataupun dia tu makhluk. Ha, cari yang sendiri apa-apa saja sama ada dia salah satu dia ada dua-dua. Dia salah satu je. Ha, sama ada dia khalik, dia pencipta dan juga dia makhluk dia, dia yang diciptakan. Sebab makhluk tak akan ada sendiri sebab dia kena ada khalik pencipta yang menciptakan makhluk. Okey. Khaliq mestilah dia ada sendiri. Ha, dia bukan ada sendiri memang dah ada dah. Tapi kalau makhluk dia tak ada kemudian diciptakan. Sebab tu nama dia dicipta. Makhluk khalaqa ni cipta, makhluk dicipta. Ha, maka makhluk ni dicipta, siapa yang cipta? Mesti ada yang dicipta, dia panggil majhul ataupun ayat kita ayat pasif eh. Ha, okay. Zaid dipukul. Tu Bilal dipukul. Berapa lubang dia dipukul Apa orang bayang Mesti orang akan tanya soalan balik Siapa pukul? Eh tak, dia pukul sendiri Tiba-tiba pukul Eh pelawak, mesti ada tukang pukul Betul tak? Ha? Macam Pauli, ha? tiba-tiba nampak ada orang cedera Kena tembok, dia ni ditembok Apa polis buat lepas tu? Pergi cari siapa penembok Sebab takkan tiba-tiba Boleh ditembok tanpa ada penembok Betul tak? Ha? Ha? Jadi makhluk dicipta maka kena ada yang mencipta ha, maka sama ada sesuatu tu makhluk ataupun dia khalik ha, jadi kalau dia khalik dia bukan makhluk kalau dia makhluk dia bukan khalik ha, masjid ni khalik ke makhluk confirm lah makhluk sebab dulu tak ada kemudian dicipta ada arash tuhan khalik ke makhluk dulu tak ada kemudian ada dia makhluk kan ha, apa dia? Dah cerita lah kalau arash tu pun makhluk Lalu yang lain bukan makhluk Malaikat makhluk Nabi Adam makhluk Nabi Muhammad makhluk Ruh Nabi Muhammad Nur Muhammad pun makhluk Air makhluk Kapek masjid makhluk Ketah undi makhluk nah. Calung YB makhluk Tahu tak? Ha? Uh, Menteri besar makhluk Pilihan raya makhluk Masa makhluk Tempat makhluk Ruang makhluk Jising makhluk, jiring makhluk, sifat makhluk. Ha, sifat jiring arad makhluk. Apa dia? Ha? kamera makhluk. Dah makhluk. Bila kata makhluk, dia tak ada kemudian dia ada. Dia ciptakan dia. Jadi dah siapa khaliq? Mesti ada khaliq. Khaliq adalah Tuhan yang dia tidaklah makhluk, dia tu khaliq. Ha. maka khaliq dia tak sama dengan makhluk. Kalau khalik sama dengan makhluk, maknanya dia tu makhluk. Dia bukan khalik. Tak mana sabah. Kalau khalik tak ada, macam mana ada alang ni? Alang ni ada sebab ada khalik lah. Ya kan tiba-tiba ada tuan-tuan alang ni? Tak mana sabah. Ni, asyik ni buku Yasin ni pun kita kata dia ni makhluk. Sebab apa? Dulu tak ada kemudian dia ada. Dulu tak ada eh. Ha, kalau saya kata dia ada sendiri. Tak ada orang buat pun jadi sendiri. Mana tuan-tuan nak percaya saya? Ha, kalau saya kata buku Yasin jadi sendiri tuan-tuan, tak ada orang buat. Tiba-tiba ada je tuan-tuan. Agak-agak kalau saya masuk calung, tak ada seorang nak ngudi saya. Sebab dia kata gila. Ha? ha? Jadi tuan-tuan mati Allah sekalian. Sebab akal kita tak nak terima yang sesuatu jadi sendiri melainkan ada pencipta. Dan pencipta tu dia tak boleh sama dengan yang dicipta. Tak boleh. Contoh. Kalau lah khalik tu ada tangan tangang tu ialah jisim anggota yang berjisim yang ada pada jasad jadi jisim itu makhluk ke kolik? makhluk dah situ maka kalau kata nama tangang tangang tu berjisim, jisim kok makhluk dah maka di sini Tuhan ada tangang ada. tak boleh kata Tuhan ada tangang sebab tangang tu ialah makhluk berjisim jisim itu adalah makhluk faham tak? yang bertempat di anggota tempat pun makhluk yang mengambil ruang di anggota zat badan pun makhluk ruang tu makhluk masa makhluk anggota tu makhluk jisim makhluk takkanlah Tuhan tu makhluk kalau Tuhan tu makhluk siapa boleh ha, jadi akal kita tak boleh terima bahawa Allah Ta'ala ni ya, seperti makhluk jadi boleh tak kata Tuhan ada tangan tak boleh tangan tu makhluk Eh bukan, kita tak kata Tuhan tu makhluk Kita kata tu tangan yang layak bagi Tuhan Dia tangan tu makhluk dah nak layak guna bagi Tuhan ya? Mereka kata je gitu, hakikatnya tangan tu makhluk dah ha? ha kalau saya kata tuan-tuan, tangan tuan-tuan ni Kaki tuan-tuan yang -tuan ada tu sama suti dengan kaki kursi Sama je kaki tuan-tuan yang tuan-tuan buat jalan tu dengan kaki kursi ni sama tak? Eh tak, tak sama sama saya kata, eh tak sama. Saya ada kaki yang layak bagi saya. Eh, ha? tak sama dengan kursi. Kursi yang layak bagi kursi. Saya kata sama je. Saya kata kat mana sama? Sama-sama berjisim. Betul tak kaki awak berjisim? Ya, dah kaki kursi berjisim kau dah sama tak? Ha, sama lah. Walaupun awak kata awak nafi sekerah-kerahnya yang layak lah. Eh, ha? tak sama lah. Tapi hakikat dia sama. Bila nama kaki tu macam sama dah. Kaki tu sama dah. Ha. Jadi kata kata Tuhan yang ada tangan, tangan yang layak bagi Tuhan, namun tangan tu jising dah. Jising tu makhluk dah. Maka tak boleh kata Tuhan ada tangan. Ha? Ha. Tuhan ada tangan tak boleh kata gitu. Eh Ustaz, kan dalam Quran disebut sebut dah, kan? Ya ha? Allah falqa aidihim tangan Tuhan di atas tangan-tangan mereka kan Tuhan kabur dah dalam Quran tangan dia kan ha, nak jawab kau ni agak-agak kita jawab dia gini Tuhan dah kabur gitu, mu kabur gitu. Ha, betul tak? Tuhan tak terjemah pun tangan. Tuhan tak terjemah pun tangan. Kamu yang terjemah tangan. Betul tak? Ha, eh, bukan kita kata, Quran kata Tuhan ada tangan. Eh, dah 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 mu kata. Jangan kata Tuhan, jangan fitnah Tuhan. Ha, jangan jual nama Tuhan. Dah dah Tuhan dia kata Yadun. Dia kata Yad. Ha, bukan Tuhan kata tangan. Da. Dah Tuhan tak terjemah dengan tangan. Dan kalau iat tangan tu masuk dia benda. Ha? Ha, masuk dia sama ada kita nak tahu masuk ataupun kita nak tahu Allah Allah. Ha? Ataupun kalau kita nak terjemah juga dengan tangan tu benda, ha? terjemah dengan maksud yang layak bagi Tuhan apa dia? Kekuasaan Allah Taala. Ha, tu lebih sesuai. ya. Ha? Tapi kalau Allah mu nak percaya tambuh-tambuh terjemah benda-benda, mu kata wallahu alam dah jangan kata Tuhan ada tangan. Sebab Tuhan tak kata pun ada tangan. Mu je kata Tuhan ada tangan. Mu jual nama Tuhan. Ha? Jadi orang percaya kau. Ah, deh. Oh, Ustaz tu khabar Tuhan ada tangan. Ha? Uh, Tuhan khabar diri dalam Quran. Dia Tuhan tak khabar, Mu khabar Deh. Mu jual nama Tuhan. Ha? Di sini finuh pula ke Tuhan. Deh. Ha? Uh, dia tak, Tuhan tak marah pun Tuhan. Tuhan. Ha? Bila jual nama Tuhan dalam keadaan kita yang salah. Ha? Uh, kalau Tuhan ada tangan. Sedangkan ayat lain Allah Ta'ala sebut Yang dia tidak sama dengan makhluk Tangang tu makhluk dah Macam mana boleh mu terjemuh dengan tangan Dia tu nak terjemuh dengan benda Dia tu terjemuh Wallahualam Macam kita suruh masuk ke Tuhan tau Adalah Tuhan masuk yang dia maha mengetahui ha? Ha, Suruh ke Tuhan je lah Wallahualam Dia tu terjemuh tangan Bila mu terjemuh tangan Seolah-olah mu gambarkan Tuhan ni ada persamaan dengan makhluk Seolah-olah mu ni macam nak menjisinkan Tuhan pulak ha? Jisink tu kan makhluk ada. Eh, panjang pula sarah sini. Ulang dah dulu pun. Ha jangan nak tekanglah. Ha okey. Muslimin dan muslimat tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ha, jadi akal kita tak boleh nak menerima. Ha, kita sendiri pun kepercayaan kita pun tak boleh nak menerima bahawa Tuhan tu sama dengan makhluk perkara baru sebab Tuhan tu tidak baru. Tuhan tu ia sedia ada. Maka dia adalah pencipta, maka dia tak sama dengan yang dicipta makhluk. Maka Tuhan ni sama tak dengan makhluk, tak sama. Ha, maka jadi apa sifat Tuhan? Mukhalafatuhu lil hawadis. Tuhan tidak sama dengan makhluk. Ha, menafikan di sini Tuhan sama dengan makhluk. Ah ha, menafikan di sini Tuhan sama dengan makhluk. Tuhan sama tak dengan makhluk? Doh. Tak sama dengan makhluk. Oh kalau gitu maknanya Tuhan ni mukhalafatul hawadith. Oh, Ayah. Tuhan bersifat dengan uh, Bersalahan dengan yang baru. Tak sama dengan yang baru ataupun tak sama dengan makhluk. Faham tuan-tuan dah. Ha, jangan tebang kata Tuhan ada tangan, Tuhan duduk atas arasy, Tuhan duduk di langit. Jangan-jangan Duduk tu pun perbuatan yang jising dah. Duduk tu atas bertempat. Tempat tu pun makhluk dah. Jising tu makhluk dah. Arah atas tu pun dah makhluk dah. Ha? Arash tu sendiri makhluk dah. Ha? Ha, ruang di aras tersebut dah makhluk dah. Dekanglah Tuhan ni sama dengan makhluk. Mustahil. Da? Dah mustahil. Dah Tuhan tak kabur pun begitu. Ha? Maka muslimin yang rahmati Allah sekalian Kita kena pegang ni Yang Tuhan ini tidak sama Dengan makhluk ataupun yang baru Tuan-tuan Ada juga yang kata Eh dok Tuhan ni kan besar Tuhan kabau, akbar besar Tuhan besar paling besar ha, Dia bayang Tuhan tu Bodi besar Jising dia besar Okay. Uh, ha, dia bayang Tuhan ada tangan Dia bayang Tuhan ada tangan Tu hang ada muka. Ha tu hang ada bahu, ada bayang -bayang. Ya, okay. tu hang ada bayang-bayang. Ya hang gitu. Okey. Patut dia kata dia betul, orang lain salah. Dia kata, "Eh, Al-Quran hadis kan rojak gitu, kita kena pegang gitulah." Ha itulah Tuhan sebenar. Tuan-tuan, kalau orang berakidah gini, anda kata dia dang dengan dajal, agak-agak ye percaya dak dajal tu Tuhan? Ha. Dan Dajjal kan dia mari ngaku Tuhan Dajjal ni ada dalam sebut kita Tinggi lebih kurang 60 hasta Wallahu'alam lah Riwayat tersebut Dia besar Maksudnya kalau jalan atas haya tu Lautan tu dekat buku lali je ha? Ha, Besar Dan Dajjal boleh turunkan hujan Boleh mengair kita damang Boleh mengkemaraukan keadaan Boleh lipat bumi jalan mana-mana Mari Dajjal ngaku Tuhan dia tengok dajjal tu besar, ada muka, ada tangan, mengaku Tuhan, ada kuasa pula. Agak-agak mudah dah nak percaya dajjal tu Tuhan. Dajjal dok kabur, saya dajjal. Dok kabur. Dajjal kata aku Tuhan, dajjal kabur. Ya, yeah? orang buat akidah baru Tuhan tu dising, takut dia nampak dajjal dengan besar, kena dah. Ada tangan kena dah, ada muka kena dah, ada bayang-bayang kena dah. Hmm, cutilah kali dajjal ngaku Tuhan, dia dia percaya dajjal tu Tuhan. Faham tuan-tuan? Ha? Ha, ujian akhir zaman tuan-tuan. Orang yang betul-betul pegang akidah sifat 20 tuan-tuan. Ha, saya kata tadi bukan semestinya gitu. Di, tak, dibimbangi takut bila mari dajjal takut mengaku Tuhan. Dengan sebab ada jising dajjal tu datang dengan berjising yang mengaku Tuhan dan dia pegang bahawa Tuhan tu berjising. Maka orang panggil ha, dibimbangi takut dia percaya yang dajjal tu betul-betul Tuhan. Ikut dajjal nak uzbillah. Ha, nak uzbillah Hati-hati tuan-tuan. Ha? Ha. Tapi kalau akidah dia betul sebenar, ha? dia percaya bahawa Tuhan tu Allah Taala tu bukan makhluk, bukan berjisim. Bila mari dajjal dengan berjisim, besar mana pun dia berjisim. Awal-awal kita -awal tolak mu bukan Tuhan. Betul tak tuan-tuan? Waktu tekan sangat belajar akidah tu. Ha? ha, bila mari dok nanti lajar anak-anak lajar pun boleh gelacak getok kalau salah Alhamdulillah ha, ha. ha. kita belajar pada dulu hawadis tuhan ni tak sama dengan makhluk bila mari dajal tuan-tuan dia mari dengan tubuh besar kalau dia mari tu silak silak boleh mendung langit boleh gelak langit tuan-tuan dia kalau tu Allah Ta'ala izinkan untuk dia buat apa saja, Boleh turun hujan, boleh benda, ada tangan, ada kaki, ada benda. Dia tahu dah awal-awal dajal mari, dajal ngaku Tuhan, dalam hati dia kata dajal ngaku Tuhan. Tuhan hok aku belajar, hok aku pegang ialah Tuhan yang tak sama dengan makhluk. Ciri makhluk memang suti ada pada Tuhan, maka itu bukan khaliq tu makhluk. Jadi, pak kesudah insya-Allah dia tak akan berimang dengan dajal sebab awal-awal dah tahu bahawa dajal tak ada sifat ketuhanan. Faham? Ha? ha. Dah sungguh ni kita ya sungguh ni. Tu hati-hati tuan-tuan sebab tu awal-awal kita belajar pegang Tuhan ni tak sama dengan makhluk. Tuhan ni tak sama dengan sesuatu pun. Dan Tuhan ni ke mana? Wallahu alam. Ha? Ha alam dia Tuhan kita makhluk. Ha? ha. Dah, kita nak kenal Tuhan, kita kenal sifat-sifat yang ada pada Tuhan. Bukan kita belajar pasal zat Tuhan. Ha? Ha. Baik, panjang pula syarah pasal muqallafatul hawadis. Kemudian qiyamuhu ta'ala bi nafsihi menafikan berhajat kepada yang lain. Okey. Maknanya mana? dia, maknanya Tuhan ni dia berdiri dia berharap dak kepada yang lain. Dak. Nafi salbiah di sini, nafi Tuhan. Tuhan ini tidak berhajat kepada yang lain. Oh, kalau Tuhan tak berhajat kepada yang lain, bermakna Tuhan berhajat Tuhan berdiri dengan sendiri. Ha, qiyamuhu ta'ala bi nafsihi Tuhan ni berdiri sendirilah Dia bukan berdiri dengan orang lain ha, Tuhan ni Dia berhajat kepada orang lain untuk dia ada Dah dah berhajat sebab dia dah bersedia ada dah Dah Tuhan ni Dia berhajat kepada makhluk Tak berhajat kepada makhluk Sebab dia tu khalik oh, Kalau gitu Tuhan tak berhajat kepada mana-mana ha? Tuhan ha? ha, Mana Tuhan tak berhajat kepada mana Ya Oh kalau gitu Tuhan ni bersifat Qiyamuhu ta'ala binafsih Berdirinya Tuhan sendiri Dengan sendirinya Faham tuan-tuan dah? Ha, kita tu panggil sifat salbiah Ia menafikan kurang bagi Tuhan Baru, baru tu kurang bagi Tuhan Sebab dia sifat makhluk Okay Binasa, binasa sifat kekurangan Tuhan tak kurang Tuhan tak binasa, maka ada kekal okay, Yang seterusnya wahdaniyah Yang kelima wahdaniyah Menafikan berbilang-bilang Tuhan ni esa ke Tuhan ni banyak Ha, ah, dah. Kalau Tuhan banyak tak ada alang ni. Eh? alang ni ada sebab Tuhan ni esalah. Eh, Anda kata Tuhan ni banyak tak ada alang ni. Tak jadi alang ni, tak jadi pun kita kalau Tuhan ni banyak. Okey, akal kita tak boleh terima bahawa Tuhan ni banyak. Tuhan ni banyak. Eh? Tak boleh terima. Dah Tuhan ada berapa? Tuhan ni tak banyak. Ha, bila kata tak banyak, nafilah tidak banyak, maka sabitlah Tuhan itu wahdaniyah. Tuhan itu Maha Esa. Ha? ha Tuhan bersifat dengan Maha Esa. Maka menafikan, ya, menafikan Tuhan ini berbilang-bilang, menafikan Tuhan ini baharu, menafikan Tuhan ini sama dengan baharu, menafikan bahawa Tuhan ini akan binasa, menafikan Tuhan ini berhajat kepada yang lain, maka lima di sini sabitlah Tuhan itu bersifat dengan lima sifat salbiah yang kita sebutkan. Kidam, <Sessizuk> baqa, muqalafatul hawadis, qiyamu ta'ala bi nafsihi wahdaniyah. Ah, tu namanya sifat salbiah. Faham tak? Rasa bi dah terang ni. Eh? <Sessizuk> Aha, nak kabo apa? Itu panggil salbiah iaitu sifat yang menafi, nafi. Salbiah tu nafi eh menafikan tuhan sama tuhan itu kurang. Sebab apa tuan-tuan? Sebab tuhan ni mesti dia maha sempurna. Hak kurang tu makhluk. Hak hak kurang tu ialah bukan tuhan. Kalau kurang tu bukan tuhan. Tuhan ni mesti dia sempurna, maha sempurna. Jadi kalau baru, baru tu kurang. Binasa-binasa tu kurang. Ha, sama dengan makhluk-makhluk. Makhluk tu kurang. Berhajat kepada yang lain tu kurang. Berbilang-bilang tu kurang. Tuhan tidak sekali-kali seperti mana yang disebutkan tadi, maka sabitlah lima tadi. Kidang baqa' muqalafatul hawadis kia muhibbi nafsi wahdaniyah. Ha jelah tuan-tuan eh. Ha. Masuk lagi ni. Takut tengah nunggu keputusan ni jadi ai debor ni debor. Contoh. Ada keputusan lagi. Ha? siapa menang? <laughs> Contoh. Ah, <laughs> uh, okey. Kalau ada rasmi dia ke kan bawah, agak dangang. Ha, kita umum tu sang sini. Tutup. <laughs> ah, Apalah tuan-tuan eh. Isa uh, papaisa sudahlah insya-Allah. Ha, kata banyak dah putusang tak tahu. Ah, ha? rasmi, dah rasmi gitulah. Ha, ah uh, ada oh, dedah keputusan slow-slow tu. Neh. Ha tak apalah. keputusan tu putusah Ni kita ngaji dulu tuan-tuan. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Maka hakikat sifat salbia itu iaitu ibarat daripada menolakkan dan menafikan perkara yang tiada layak atas Allah taala. Okey, ha. Itu hakikat sifat salihiah ialah menafikan yang kurang bagi Tuhan, yang tak layak bagi Tuhan. Ha, menafikan, terbagi menafikan, menidodkan. Ha, ha. menolak a ha. sifat yang tak layak bagi Allah. Sifat-sifat itu tiada mawujud pada kharish dan tiada mawujud pada zihin. Sifat ni dia tak wujud pada realiti dan dia tidak wujud pada fantasi. Maknanya dia, tak boleh, dia tak ada depan mata, dia tak ada boleh kesang depan mata, di luaran dengan panca indera contohnya. dia tak boleh, dia tak boleh di, muncul di, di luar dan dia tak boleh dibayangkan dalam fikiran. Ha, dia tak boleh dia dia bukan realiti, jangan buka bukan fantasi. Tadi nak bayang macam mana Tuhan tu bersifat dengan kidang. Tak boleh bayang. Ha, okay, nanti kita tengok insya-Allah. Tetapi tidak dihukumkan nafi. Kerana antara nafi dengan Adam ada berbeza. Iaitu tiap-tiap nafi dihukumkan Adam. Maka tidak tiap-tiap Adam dihukuk di itu dihukumkan nafi seperti sifat salbiah maka ia Adam tetapi tiada nafi okey maka ia Adam tetapi tiada nafi maka nyatalah Adam itu am dan nafi itu khas gini tuan-tuan mati -tuan, Allah sekalian sifat salbiah ni dinama juga dengan sifat adamiah sifat yang dibangsakan dengan tak wujud pada Luarang tidak wujud pada pemikiran, realiti dan juga fantasi. Maknanya benda tuan-tuan, maknanya kita tak nak nampak sifat ni. Kita tak nak bayangkan sifat ni. Sifat tu ada ada. Contoh tuan-tuan eh. Ha, nampak tak serban kat kepala saya ni? Nampak kan? dia warna apa? Warna putih. Jadi sifat putih yang ada pada serban ni tuan-tuan nampak tak? Nampak kan? Ha, jadi ni Sifat putih yang ada pada serbang ini Ialah Barang yang nampak pada luaran Boleh tak? Ha? Ha. Nampak tak? Sifat putih nampak kan? Ha, jadi saya tunjuk ha, Ini putih ha, Jadi tuan-tuan nampak putih itu Jadi sifat putih ada pada realiti ha, Pada luaran okay? ha. Kalau saya tanya Tuan-tuan nampak tak sifat baharu yang ada pada Serbang ni Ataupun sesuatu tuan nampak tak sifat fana, sifat binasa yang ada pada serbang ni. Nampak tak? Serbang ni binasa ke ataupun dia kekal? Binasa kan? Dah. Nampak tak sifat binasa tu? Nampak tak? Dah apa sebab dia tidak ada bila Tidak sama macam putih. Putih nampak. Ha. Lepas tu boleh bayangkan ia ni bersifat dengan fana. Tak boleh kau. Dan lepas tu dia bersifat dengan fana. Ha, sifat dengan fana. Faham? Dan nak bayang tak boleh nak bayang. Dia sekadar bila kata dia bersifat dengan fana menunjukkan bahawa dia tidak kekal. Bahawa bila kata serbang ni bersifat dengan fana bahawa dia tidak kekal. Dah boleh bayang dah sifat fana tu Dah boleh bayang. Dah boleh nampak dah boleh nampak. Dah boleh bayang tak boleh bayang kau dalam fikiran pun tak ada. Dah boleh, boleh nampak. Di luar pun tak nampak. Ha? Ha. Tapi dia te, kita tetap katakan bahawa dia ni bersifat dengan fana. Dia tidak kekal. Sebab apa? Sebab dia tidak tidak, tidak tidak kekal. Dia akan binasa. Faham tak? Macam bumi ni. Nampak tak? Bumi ni kan dunia ni kan fana ke tak fana? Fana kan akan binasa kan. Mana ada apa fana? Dan apa pun dunia yang fana? Kita okay, dunia yang fana kan. Dunia yang fana, dunia yang fana, dunia yang binasa, yang binasa. Dan mana sifat tu ada apa pun? Ha, uh, okey. Nampak tak? Ada apa? -apa? Fana itu nak kabo bahawa dia tidak kekal. Maka sifat tu tak boleh bayang di luaran, tak boleh nak bayang dalam fikiran kita, tapi dia sekadar nak kabo bahawa serbang ni dia tidak kekal. Maka dia bersifat dengan fana. Bukmi ni bila kata dunia ni bersifat dengan fana, nak kabo dia, nak kabo dia tidak kekal. Faham tak tuan-tuan. Kita beri gini ya lah contoh eh. Ha putih tadi, lah dia. Nampak tak putih? Nampak. Boleh bayang warna putih dalam fikiran, boleh nampak kat luar orang warna putih. Jadi, mana putih ni? Sifat putih. Ha, nampak nampak semua putih lah. Jadi sifat nampak pada luar lah. Tuan, tuan faham tak? Dia gini, sifat ni dia besar. Sifat, selain zat, dia uh, selain zat, dia sifat jadi sifat ni dia besar tuan-tuan. Besar macam mana? Dia banyak kategori. Contoh eh, Ha, contoh serubang ni dia sifat dia putih sifat dia lembut sifat dia comel sifat dia apa lagi ha kecil sifat dia juga baru sifat dia juga berbilang-bilang betul tak sifat dia juga renggang sifat dia juga sama dengan makhluk berhajat kepada yang lain jadi semua tu sifat. Cuma dalam sifat-sifat sebang ni dia tak sama kategori. Dia sifat berlainan. Lah. Kalau sifat dia putih, nampak putih ni. Tapi kalau sifat dia baharu, tak nampak baharu. Tapi dia bersifat dengan baharu. Ala gini tuan-tuan, saya katalah okey. Eh uh, boleh tak pergi ambil tolong gi kai buah pedak kuning tu. Oh. Buah pedak kuning oh, kat pokok belakang. Ha? Ha. jadi kait lah. Nampak tak warna kuning tu? Nampak lah. Tunjuk. Oh, betul kuning. Kalau orang hari kat warna hijau, eh. Bukan warna ni eh. Warna kuning. Sebab apa? Sebab kita nampak sifat kuning itu Kalau kita kata eh, boleh tak? Oh. ambil buah pedok yang bersifat dengan jatuh. Mana dia? Boleh tak kita ambil, boleh tolong ambil buah pedok yang jatuh. Yang jatuh belakang rumah. Baru ambil lah ya, belakang rumah. Kita kata jatuh ke? Ni jatuh. Dak dak nampak pun jatuh. Beza dak dengan sifat kuning ni Sifat kuning dengan sifat jatuh, dua-dua sifat tapi kategori berbeza. Jadi sifat jatuh, jatuh tu ialah keadaan jatuh. Dia bersifat dengan mana-mana hak yang buah pedah jatuh ho, tu yang bersifat dengan jatuh. Hak dak jatuh, ada pokok kita dah ambil. Tapi hak kuning ni baga napa? Hak warna kuning kita ambil. Hak warna kuning kita dah ambil. Jadi Kuning pun sifat, jatuh pun sifat Tapi dia kategori berbeza Kuning yang kita nampak, sifat jatuh tu kita tak nampak ha, tu je nak kabur, nak kabur kategori je tuan-tuan ha, Nak kabur kategori je tuan-tuan Maknanya, kalau lah ha, sifat putih nampak ha, Baharu nampak tak? Baharu Fana Sebab ni fana eh, barang dunia, barang fana Nampak tak? Nampak Tapi dia bersifat dengan fana Ha, jadi tuan-tuan mata Allah sekalian. Jadi sifat salbiyah ni dia menafikan yang kurang bagi Tuhan. Dia adalah sifat adamiah. Yang mana kita tak nampak pada realiti dan nak bayang juga pada fantasi. Tapi di satu sifat yang mana dia ni dikira tidak nampak realiti, tidak nampak pada pemikiran fantasi kita tapi dia tu wujud. Wujud dia ke mana? Yaitu menafikan kurang ataupun sesuatu yang tidak layak bagi Allah Subhanahuwataala. wa baik tuan-tuan mati Allah sekalian. jadi cukup ah setakat tu. Nak tunggu putusan pilihan raya pula. Dah. Ha, ada senang duduk dah masing-masing tapi ada dah hawa-hawa bau-bau tu. Ha? ha, insya-Allah mudah-mudahan kita dapat kebaikan. Ha? ha dapat manfaat insya-Allah. Wallahu taala ala alam wa alam. Ada rezeki akan bertemu kembali. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم فعلنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا ربنا زدنا علما ورزقنا فهما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين اقول لك لهذا استغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله أكبر